lompat lagi dia. Okey, assalamualaikum. Di kampung Pari Yusof bersama Cik Eddy. Hari ke 54 setelah kita menggunakan humic acid. Okey, Cik Eddy boleh bagi komen sikit Cik Eddy daripada segi pertumbuhan dia lah. Ni pokok yang kita gunakan produk ni Probumi. Kita dah sembuh 3 kali. Kali penyediaan tanah kita gunakan Prosper. Rawatan biji benih kita gunakan Progrozek. Lepas tu Folia. Ini hari ini kita masuk Progrozek dengan Protect. Ini pokok umur 54 hari. Nampak daripada segi kembangan dia, nampak kembang lah, gemuk. Batang dia pun nampak besar, lebar. Pecah dia pun sekarang dah ada 13 pokok. 13 pokok 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 14 pokok 14 pokok. Apa lagi ni? Akar dia pun, daripada segi akar dia pun nampak sihat. Rimbun dia gemuk. Ni belum, kita belum buang baja biji lagi. Belum buang main fikir lagi. Bila tu jangka ni buang baja? Lagi 5 hari. Lagi 5 hari Ni kita dah sembuh Progrozek, nanti kita tengok dia punya perubahan dia kat pokok. Dia punya kesuburan dia kan. Cuma dalam seminggu seminggu. Ini kira habis spray lagi lagi, habis folia. Ini habis spray. Nanti apa bila nak terbit ada lagi spray kan? Ada lagi satu kali. Ini aja ada 13 rumpun 13, 14 rumpun. 14 rumpun. Alhamdulillah, tengok dia punya pecahan dia banyak. Okeylah, terima kasih dia. Lagi sekali dia tengok akar tu dia. Akar dia. Alhamdulillah. Okey, cantik tadi. Pokok pun sehat, nampak sehat. Daun dia pun